So sekarang kita dekat Pantai Bisikan Bayu di Semerak. Korang boleh tengoklah kat belakang tu. Okay. So nak tengok apa yang ada di Pantai Bisikan Bayu ni, korang boleh tengok video ni. What's wrong and why you never said you felt that way? And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away. As you fade away. As you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey.
Okay guys, sekarang kita dekat ni, berhenti tepi jalan ni, dekat jalan Semerak. Dia ada jual apa ni, lokam, ada kerang, ada semua ada kat sini. Kalau lalu kat tepi ni, korang kena singgah kat sini. Memang sini banyak jual kerang, lokam dan macam-macam lagi lah. So jom kita tengok apa yang dia jual. Oh, dia banyak nak tengok dia. Tak ambil main mana? Ni ada. Tengok mana. Sini, kau sini. Tarik sendiri ya? Beli dengan orang kau. Oh, beli orang ke? Ni ada ni. Ni apa dah panggil? Siput seduk. Siput ada sini. Oh, ni ada kau ni lagi. Ni ada loket. Besar ke loket ni? Nampak ke? Nampak pun. Ketam Nipah ke apa sikit tu? Habis sini tak bakar lah dah. Tak bakar lah. Okay guys, so sekarang abang berada di Pantai Bisikan Bayu. Apa yang istimewa kat sini, apa yang ada kat sini, so tengoklah video ni. Okay, so sekarang kat belakang abang ni Tok Aman Bali Resort. Okay, kalau mau tengok kat belakang tu, Tok Aman Bali Resort. So salah satu tempat yang menarik berada di Pantai Bisikan Bayu ni, inilah Tok Aman Bali Resort. Memang kat sini memang best lah. So kalau kata nak check in kat sini memang elok lah. Abang recommend lah kat sini. Okay, so korang boleh tengok lah video abang ambil guna drone melalui atas sekitar pantai ni dan sekitar kawasan Tok Aman Bali Resort ni. Alright. So sekarang kita dekat Pantai Bisikan Bayu di Semerak. Korang boleh tengoklah kat belakang tu. Okay. So nak tengok apa yang ada di Pantai Bisikan Bayu ni, korang boleh tengok video ni. So kat sini nama dia juga, nama lain dia Pantai Dalam Ru, ataupun nama lain dia juga Pantai Semerak. Okay, sekarang ni pantai ni dah di upgrade lah, dibaik pulih. Dahulunya pantai ni memang seram lah kalau datang ke sini. Kalau waktu malam lagi lah macam tempat berhantu. Tapi sekarang ni dah okey lah, dah ramai pengunjung. So siapa yang belum pernah datang sini, bolehlah datang sini. Okay, jom kita tengok video-video yang abang ambil ni, apa yang ada di Pantai Bisikan Bayu ni. Okay.
So sekarang ni kita dekat Shima, ikan kering, ikan Bekok di Pantai Bisikan Bayu. Ni. Kalau nak datang sini bolehlah. Pantai Ru tu belok kanan, straight je, ada kat tepi pantai tu. Okey. Jom kita tengok. Jual berapa sekilo ni? Ikan Bekok? Ikan Bekok. Gelamo bilang tu 20. 20 sekilo. Ikan gelamo. Gelamo bilang tu ada 2 jenis. Yang besar harga lain. Harga besar lah. Macam ikan gelamo tinggi, gelamo 9 tu dia ada 2 peringkat. Dia ada besar kecil. Harga tak sama lah. Oh. 20 hak kecil kan, gelamo kecil. Okey, ni kita tengok ni. Tengok ni tempat dia jemur ikan ni. Banyak ikan sini. Betul-betul tepi pantai ni, tepi pantai Bisikan Bayu. Okey. So kalian boleh datang sini lah untuk nak beli ikan Bekok dengan ikan kering, semua ada lah. Shima ikan Bekok, ikan kering. Kalian boleh tengok lah. Okey. Hari ni kita bawa Akok dengan saya Akok Nata. Kita mari tempat sahur sini. Sahur ni? Sahur sini. Viral. Maggi Ketam Alemy. Ni di Curang Ruku di kawasan Semerak juga lah. Nipah. Bekok satu mangkuk. Kita sapa dah ni. Ketam kita sudah sampai. Ketam kita sudah sampai. Ini Hatta ni, Hatta dia lagi Hatta ni. Dia mari dari KL. Ni. Dah sampai ni dah. Terbaik dah. Sampai ni ada ketam makan tak? Tak. Pernah makan ketam? Tak, ketam Kelantan sekitar. Sedap boh. Bau sedap oh. Belum makan lagi, bau je dah sedap. Bau sedap lah dah. Hatta ni bagi boleh lah belajar kecek Kelantan tu.